Hai semua, alright, jadi pada bulan Ogos 2023, aku pergi ke Sweden buat kali pertama dalam hidup aku sebab aku nak bercuti kat sana selama beberapa hari. Jadi dalam video ni aku nak tunjukkan sedikit sebanyak pasal pengalaman aku bercuti dekat sebuah negara Skandinavia ni. Alright, jadi kalau korang ada tengok video-video aku yang sebelum ni, aku ada mention yang aku masuk ke pertandingan European Freestyle Skateboarding Championship EFSC 2023 dekat Brandenburg, Jerman. Alright, jadi sebenarnya beberapa minggu sebelum aku pergi ke Jerman untuk kontes tu, aku ada seorang kawan aku yang juga skaters compete dekat dalam EFSC ni, iaitu nama dia Eric. Jadi Eric dia cakap kat aku, Zam, dah halang-halang kau dekat Jerman, why don't you ikut aku pergi balik kat Sweden and then kau boleh stay kat rumah aku untuk beberapa hari, macam tu lah. Jadi bila orang dah offer nak stay kat rumah dia, aku pun cakap okay lah. So aku pun lepas kontes tu aku ikut Eric balik dekat tempat bandar dia dekat Sweden, iaitu nama tempat tu Lund, terletak dekat selatan Sweden. Alright, dan of course sebab aku tinggal dekat rumah orang masa aku kat Sweden dan aku nak jaga privacy Eric, so dalam video ni aku takkan tunjukkan sebarang image pasal rumah dia lah ataupun kejiranan kawasan dia. Sebaliknya aku cuma akan tunjukkan video pasal pengalaman aku berada dekat tempat-tempat awam. Alright, jadi pada pukul 7 pagi hari Isnin 7 Ogos 2023, aku cakap goodbye dekat kawan aku yang aku dah jumpa dekat kontes Brandenburg tu, dan aku ikut skater-skater Sweden yang lain untuk balik ke Sweden lah. Jadi rupanya skater-skater Sweden yang masuk ke EFSC ni, diorang sewa satu van dari Lund, Sweden. Lepas tu datang sekali pergi EFSC lah. Dan Eric beritahu aku, van ni ditaja oleh Persatuan Skateboard Sweden, Sveriges Skateboardförbund. Right, jadi bermulalah perjalanan driving selama 7 jam dari Brandenburg ke Lund dekat Sweden. Jadi masa sepanjang driving tu aku sempatlah tengok kanan kiri pemandangan jalan raya kat kawasan kampung Jerman ni, dan juga kemudian bila masuk ke highway dia lah ataupun Autobahn. Of course bukan aku yang drive sebab sepanjang 7 jam nak pergi Sweden tu Eric je yang drive. Right, jadi sepanjang perjalanan semua skaters lain kat dalam van tu mostly tidur. Tapi of course kecuali driver lah. Dan tapi aku pun tak tidur juga sebab aku mungkin sebab jet lag, tapi mostly sebab aku excited nak tengok kanan kiri yang pemandangan jalan dekat Jerman ni. Kemudian fun fact kat situ juga aku pertama kali nampak sebuah ladang yang penuh dengan wind turbine kat situ, which is something yang tak ada dekat Malaysia kan. Lepas tu kadang-kadang aku pun ada borak juga lah dengan beberapa skater Sweden lain dekat dalam van tu. Lepas tu beberapa jam kemudian kita sampai ke pelabuhan Rostock Port. Sebab dalam perjalanan kita nak pergi ke Sweden, kita kena pergi ke pelabuhan Rostock ni, kemudian naik feri berentas Lautan Baltik masuk ke Denmark. Dan bila kita orang dekat Rostock ni, kita orang singgah dekat kedai border shop sekejap sebab nak beli macam snacks apa semua. Alright, kemudian bermulalah kita orang naik feri dari Rostock Port nak pergi ke Denmark melalui Lautan Baltik. Okay, tapi rupanya ada ramalan cuaca pada hari tersebut. Macam cuaca dia agak ribut, jadi angin dia memang kuat, lepas tu ombak dia pun macam agak bergelora jugalah. Aku tahu dekat dalam video ni nampak macam laut tu nampak macam okey, macam tenang je kan. Tapi sebenarnya bila korang ada kat situ boleh rasalah laut tu macam ni, ombak dia kuat. Memang aku sebagai orang yang jarang pergi laut ni ada jugalah rasa macam takut sikit lah. Lepas tu angin dia punyalah kuat. Bila aku berdiri kat luar feri tu aku rasa macam boleh terbang lah. Rambut orang lain kalau panjang tu memang jadi berserabut gila lah. Tapi mostly semuanya okey je. In fact sebenarnya aku mungkin sepatutnya jadi macam burung ni yang relax je. Dia glide dekat atas angin. So aku kena jadi relax macam burung ni lah waktu naik feri. Jadi aku ada explore dekat keliling feri tu, dan banyak jugalah orang yang duduk kat luar. Sebenarnya ada banyak juga kerusi kalau orang nak duduk lepak dekat luar, nak enjoy rasa angin laut Baltik yang kuat ni. Dan of course ada jugalah besi railing supaya orang tak jatuh kan. Tapi walaupun ada besi railing tu, aku tak berani juga nak duduk dekat tepi boat, tepi railing tu sebab entahlah aku rasa aku paranoid lebih, takut tiba-tiba jatuh ke apa. Lepas tu dekat tengah-tengah feri tu ada macam benda silinder ni yang berputar. Aku sebenarnya tak pasti apa benda ni, tapi macam menarik juga. Kalau korang tahu apa benda ni, boleh bagi tahu dalam komen. Alright, jadi perjalanan feri ni sebenarnya mengambil masa sekitar sejam lebih macam tu. Jadi sebenarnya kebanyakan masa kita orang bukannya duduk luar, tapi sebaliknya kita
kita orang duduk dekat bahagian dalam sebab dekat dalam ni rasa lebih selesa, ada suhu dia macam panas sikit dan of course tak ada angin. So jadi boleh lepak lama lah kat situ. Kafe pun ada kat sini, tapi sebenarnya aku tak beli apa-apa pun sebab aku pun bukannya lapar. Lagipun harga dia pun faham lah, harga ferry kan. In fact sebenarnya bila aku berada dekat dalam bahagian dalam ferry tu, aku rasa macam aku berada dekat dalam sebuah kafe IKEA. Jadi sekitar 1.20 PM, ferry tu dah sampai ke pelabuhan Getzer dekat Denmark dan juga ini menandakan kali pertama aku sampai ke bumi Denmark. Tapi bila dah sampai Denmark ni, bila kita orang semua dah masuk balik ke dalam van, lepas tu keluar daripada ferry, sebenarnya sepanjang jalan dekat Denmark ni kita orang tak berhenti langsung sebab Eric dia nak terus balik ke Sweden sebab dia nak pulangkan van ni on time sebelum petang lah. So that tak ada kena bayar denda ke apa kan. Jadi selain daripada pemandangan dekat kanan kiri jalan sepanjang kat Denmark ni, memang aku tak explore apa-apa lah dekat Denmark ni kan. Lagipun cuaca masa tu macam mendung, so aku nak tengok apa yang cantik pun macam tak ada. Tapi cuma ada satu benda yang buat aku agak terkejut bila aku nak pergi daripada Denmark ke Sweden ni. Jadi kalau korang pandu kereta daripada Denmark ke Sweden, nanti korang kena merentas satu selat ni, nama dia Öresund. Öresund. Okey, dan sepanjang jambatan nak merentas selat tu memang tak ada border control langsung. Sebenarnya memang ada dekat hujung jambatan tu ada border checkpoints, tapi aku yakin kebanyakan kenderaan yang lalu dekat border checkpoint ni boleh kata tak berhenti langsung. Alright, sebab Denmark dan Sweden dan juga kebanyakan negara-negara Eropah, diorang ni berada dekat sebuah wilayah Schengen yang membenarkan gerakan bebas ataupun freedom of movement di antara negara-negara Schengen ni lah. Jadi sebab wilayah Schengen ni bermaksud kalau aku nak cross daripada Denmark ke Sweden, basically tak ada polis yang akan hentikan aku untuk tunjukkan pasport. Technically kalau polis tu nak hentikan aku boleh, tapi benda tu tak wajib lah. Jadi aku sebagai orang Malaysia macam agak culture shock sebab kita tahulah kalau kita nak cross border pergi Thailand atau pergi Singapore, ada macam-macam border control checkpoint dan semua kereta dan semua individu akan diperiksa dengan pasport dia. Tapi untuk cross border antara dua negara macam senang macam ni, which is aku rasa macam sangat shock lah. Bila dah masuk Sweden, Eric terus drive pergi ke stesen kereta api dekat Malmö sebab ada dua status yang kena naik kereta api daripada stesen Malmö tu nak pergi kat rumah diorang ke Stockholm. Kemudian Eric dia turunkan berapa status dekat rumah diorang dekat sekitar Malmö. Kemudian sekitar 5 PM macam tu aku pun sampai ke rumah Eric. Cuaca pada waktu tu aku rasa macam hujan yang agak lebat jugalah. Dan petang tu bila dah sampai rumah dia, kita orang makan-makan sekejap. Kemudian Eric dan isteri dia Christina orang ajak aku pergi ke supermarket berdekatan sebab nak beli barang-barang dapur sikit. Alright, hari kedua Eric dia bawa aku jalan-jalan dekat sekitar kota Lund. Jadi aku tak nak cerita panjang lebar kat sini, cuma Eric bagi tahu aku yang Lund ni adalah kota medieval yang dah agak sangat lama dah dan panjang sejarah dia, jadi aku tak nak cerita dekat dalam video ni sebab aku pun kena tahu sangat tentang sejarah tempat ni kan. Jadi ada banyak bangunan-bangunan yang macam dah lama dekat sini. Memang kerja aku kat situ memang aku banyak gila ambil gambar sebab tempat ni cantik dan memang sebiji dan stereotypical macam kota-kota Eropah yang aku selalu tengok dekat dalam TV sebelum ni. Alright, antara tempat menarik yang Eric bawa aku ialah Apoteketsvarnen. Itu antara farmasi yang tertua dekat Lund. Ditubuhkan sekitar 1627 macam tu. Lepas tu ada University Lund, iaitu antara universiti yang tertua dekat Eropah Utara. Kemudian ada aku pergi kedai skate and surf boardwalk. Tolong just tengok skateboard apa semua kat situ. Kemudian ada dekat dataran dekat luar Lund Market Hall, which is macam town square yang aku selalu tengok dekat dalam TV. Dan mercu tanda yang paling popular dekat Lund iaitu Lund Cathedral. Alright, jadi ini kali pertama aku masuk ke sebuah gereja besar kat Eropah macam ni. Gereja ni dah ada dekat Lund sejak abad ke-11 dan kalau tengok kat sejarah, sebelum ni pemilikan dia pernah berpindah antara Denmark dan juga Sweden. Dulu katedral ni pernah rosak sebab ada api yang besar ke apa.
Tapi kemudian dia restore semula dan sekarang ni dah nampak cantik balik lah. Alright, aku bukan Christian, jadi aku tak tahu sangat pasal cathedral ke apa. Tapi macam yang aku selalu tengok kat dalam internet dan juga dekat video-video dan juga dekat TV, ada painting yang besar dekat bumbung, mungkin ini Jesus ke apa. Kemudian ada banyak bangku untuk orang nak beribadat. Kemudian ada juga kawasan bawah tanah ataupun lebih dikenali sebagai crypt. Dan juga dalam crypt ni ada banyak kubur untuk beberapa Archbishop Cathedral ni. Dan ada satu tiang agak menarik, iaitu ada dua giant yang melambangkan local legend bernama Yatten Finn. Jätten Finn. Alright, Eric sebenarnya ada cerita pasal kisah giant ni kat aku, tapi aku dah lupa dah. Tapi secara umumnya, yang aku ingat lah, aku pun ada cari kat internet sikit. Jadi basically dulu waktu diorang nak buat church ni, cathedral ni, dia ada minta tolong giant ni lah untuk tolong buat church ni kan. Sebagai pembayaran, orang tempatan Lund ada buat perjanjian syarat dengan giant ni. Aku tak nak panjang lebar kat sini sebab aku tak nak video ni jadi panjang sangat. Cuma bila cathedral ni dah nak siap, syarat yang dijanji antara orang tempatan dengan giant ni macam tak diikut lah. Jadi sebab giant ni dia marah, jadi dia dengan wife dia pergi peluk kat tiang church ni untuk robohkan cathedral ni lah kan. Tapi kemudian of course sebab ada divine intervention ke apa, dua-dua giant ni dengan wife dia jadi batu. Kalau korang nak tahu cerita penuh tentang giant ni, boleh tengok video ni. Aku akan letak link dalam description. Dan satu lagi landmark dekat Lund Cathedral ni adalah Lund Astronomical Clock, iaitu jam yang dah dibina sejak abad ke-15. Jam ni tinggi dia 8 meter dan ada banyak simbolism dan juga mekanisme yang digunakan untuk tanda-tanda hari keagamaan dalam kalender. Lepas tu dia boleh kena pasti fasa bulan dan of course bagi tahu waktu harian lah. Aku sebenarnya bila tengok jam ni aku rasa sangat kagum sebab aku macam bila tengok balik orang zaman dulu diorang buat jam yang ada mekanisme gila-gila macam ni. Dan juga benda ni boleh bertahan sampai sekarang, which is sangat-sangat power lah. Alright, dan setiap hari, 2 kali sehari, jam ni ada satu tarikan yang agak comel, di mana pada pukul 12 tengah hari dan pada pukul 3 petang, dia akan ada patung-patung kecil yang keluar, ada mekanisme untuk macam melambangkan parade yang menunjukkan Three Kings yang menyambut kelahiran Jesus dan juga Saint Mary. Jadi lepas berapa jam kita orang luangkan masa dekat dalam Lund Cathedral tu, kemudian kita orang keluar, explore lagi dekat lorong-lorong dalam kota Lund, ambil gambar banyak lagi. Kemudian aku terus balik ke rumah Eric sebab masa tu aku penat gila. Yelah, masa weekend tu dah skip banyak gila and then sekarang ni aku just nak tidur je. Right, jadi pada video seterusnya aku akan cerita dalam hari-hari seterusnya waktu aku berada dekat Sweden. Alright, jadi tengok video dalam yang seterusnya nanti. Bye-bye. Is in a Scandinavian context quite unique, being the only functioning clock still in use in Scandinavia. We have examples of these clocks still functioning in Prague and in Germany, but in Sweden it's unique.